Tengok eh. Honda City RS. Oh, dengar tu, dengar tu. Allahu Akbar, sedap bunyi dia. Semua ada tactile feel, babe. Semua ada tactile feel. Oh, sedap bunyi dia. Steering dia solid, boy. Seriously, steering dia solid gila. Eh, kalau lah aku boleh ambil steering ni masuk dekat model facelift 2017. Steering design ni lawa gila. Tengok, inilah supposedly patut ada ni. Ngam-ngam boleh letak phone. Tengok eh, aku letak phone aku. Ngam-ngam. Even phone Note 9 pun boleh masuk. Aku rasa latest punya phone pun tak ada masalah. Even iPhone yang besar pun boleh masuk. Sini ada storage. Letak kunci. Letaklah rubber padding sikit kat sini. Dan sini pun ada storage sikit. Letak kunci, letak rubber padding. So tak bagi bunyi dia. Dia punya center console punya rigidity ni tak adalah improve sangat. Tapi okey lah. Interior dia lawa lah. Cuma ni lah problem. This one is slacking lah. For my eyes. Supposedly frame ni tak payah sampai ke sini. Sampai mati sini je. So atas ni nampak clean sikit lah. Sport pedal grip. Besi. 200 Nm torque lebih weh. Padu mat. Power button. Mantap Pak Abu. Seat dia selesa gila weh, seat dia. Ya Allah ya Rabbi. Sedap weh. Ini kalau buat spirited driving ni tak ada masalah. Alcantara eh. Alcantara. Aku tak sure Alcantara ke ataupun Sweet. And then black roof lining. Black roof lining, wey. All black interior. Sumpah best.